Betul tu. Buat ajalah. Tak guna saya nak fikir banyak-banyak sekarang ni. Baiklah, kita akan cuba sedaya upaya untuk buat yang terbaik. Brachio, serangan pancang kayu. Kita kena lindungi semua. Brachio, evolusi pertempuran. Dah berjaya. Jarum terbang. Berjaya. Brachio, kita dah menang. Biar saya jadi lawan pertama awak semua. Evolusi! Tunjukkan hasil latihan khas Brachio. Kita dapat kelebihan dulu. Brachio, seru pancang kayu. Bagus tu. Biar ia rasakan kehebatan kuasa bom tenaga. Jangan kalah. Kita pun lancarkan serangan. Yang mendapat mata pertama ialah pasukan Richie. Awal. Jangan membebel lagi. Cepat mula. Pertempuran akan bermula. Mood pertempuran. Mulakan. Brachio. Wah. T-Rex dah bersedia ke? Wah. Walaupun pertempuran ini dibuat untuk Howl, tapi saya tak akan biar awak menang. T-Rex, serang! Brachio, elak! Brachio, meriam benih! Howl, bagus tu. Saya takkan mengalah.
Bagus. Tapi bahagian yang menarik baru nak bermula. T-Rex, gunakan serangan api sekali lagi. Nyalaan api T-Rex terlalu hebatlah. Brachio, gunakan tiang batu tu untuk serang T-Rex. Brachio, sekarang serang guna meriam benih cepat. Dah menang. Hebat betul. Betul ke saya kalahkan T-Rex Ricci? Howell, awak makan apa yang sedap tu? Brachio ni, dinosaur awak boleh kawan dengan Parathenos saya tak? Nah. Howell, hati-hati. Howell, tak kira bila pun jangan terlalu cuai. T-Rex, serangan api! Cepat lindungi Parathenos! Sekarang evolusi pertempuran terunggul. Brachio, bom meriam benih. Apa kata cuba yang ni? Jarum terbang. Jangan buang tenaga. Apa? Ia mampu tembusi susunan kayu gergasi. Kami akan menang. Kenapa saya nak sampai ke sini? Kenapa saya nak jadi lebih hebat? Menjadi hebat bukan demi kemenangan. Salta, hutan kegelapan. Brachio, hati-hati. Brachio, robohkan susunan kayu ni. Jarum terbang. Brachio, kena hancurkan semua susunan kayu ni. Kalau tak, kita akan kalah. Tak boleh kalah. Brachio, kita tak boleh kalah. Apa?
senjata dah berjaya. Menambah stamina sebelum bertanding memang sangat berguna. Brachio, potong pancang kayu ni. Sekarang juga, Brachio, tetakan kuat. Pertempuran tamat. Pemenangnya pasukan Richie. Bagus. Laura, biar saya menentang dia. Howell, hati-hati ya. Evolusi pertempuran terunggul. Brachio, serang! Serangan tip logam. Brachio, ketuk gasing tu. Naif betul lah. Gasing tadi bertukar arah. Serangan saya ada fungsi kunci pengesanan. Ia akan mengejar awak sehingga kena pada awak. Tak guna. Kalau macam tu, kita akan hancurkan gasing. Batalkan niat awak. Stegosaurus, saya boleh kawal gasing dengan fleksibel. Tengok macam mana awak kalahkan dia. Nampaknya saya tak ada ruang untuk menang. Howell, awak bertenang dan berhati. Mesti ada cara untuk atasinya. Brachio, guna tiang batu kat sana. Apa? Brachio, tetakan kuat. Click here to subscribe.